Hai guys, Assalamualaikum. Kali ni saya nak tunjukkan apa ni? Siput banyak gila selepas hujan di waktu pagi. Tengok ini satu. Bagi tengok dekat sikit. Ini lagi. Dia panjat-panjat. So dia panjat banyak. So kat sini pun ada lagi. So siput banyak waktu pagi selepas hujan. So ni pun satu lagi. Ada besar, ada kecil. Ya. Tu paling kecil. Yang ni. Paling kecil. Oh, kat situ pun ada lagi. Sini. Sini ada lagi. Ui, banyak yang saya tak perasan ni. Dia macam lembik kan dia punya tu. Kaki dia jalan. Iya. Okay, inilah situasi selepas hujan di waktu pagi. Siput berlambak.